Pada siri yang ke-22 ini, kita ingin menghabiskan beberapa pengajaran yang perlu diambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti menukil beberapa jawaban kepada golongan-golongan orientalis seperti Goldziher, kemudian Gustav Le Bon dan Oghuz Khan dan lain sebagainya yang berusaha untuk menanamkan racun kepada pemikiran umat Islam berkenaan dengan peristiwa-peristiwa yang luar biasa atau mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lebih mereka untuk menggambarkan apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah daripada perkara-perkara yang menakjubkan itu atau di luar kebiasaan adalah sebagai satu kehebatan, kepandaian, kebijakan, kepintaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian daripada pemikir-pemikir kaum muslimin terpengaruh kepada fahaman yang seumpama ini atau respon yang seperti ini, seperti Muhammad Farid Wajdi, Hussein Haikal dan sebagainya, Muhammad Abduh dan sebagainya, yang lebih cenderung melihat kepada keajaiban yang berlaku kepada baginda Rasulullah adalah kembali kepada kepintaran baginda Rasulullah, keintelektualan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada penghujungnya keyakinan atau pemahaman yang seperti ini adalah akan menjejaskan antara perhubungan antara kenabian dengan mukjizat. Sedang pendengar Radio Camp dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perlu untuk saya sentuh dalam siri yang ke-22 dalam fiqh sirah ini tentang eratnya perhubungan antara kenabian dengan mukjizat. Artinya, nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala akan diberikan tanda-tanda atau ayat-ayat, yang ayat-ayat itu adalah dinamakan mata-mata atau segi sifat kemanusiaannya belaka. Apa yang saya maksudkan adalah bila mana perkara yang luar biasa yang dalam kejadian-kejadian yang berlaku kepada baginda Rasulullah disandarkan kepada kebijakan baginda Rasulullah, keintelektualan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan tidak menafikan bahwasanya beliau seorang yang bijak dan beliau seorang yang intelektual, disebabkan oleh kerana 4 sifat kriteria kepada seorang nabi, di antaranya adalah al-fatanah. Al-fatanah artinya adalah intelektual atau bijak ataupun pandai. Tidak ada nabi yang diutus oleh Allah yang tidak mempunyai sifat intelektual. Semua para nabi adalah mempunyai sifat tersebut. Akan tetapi tidak menjadikan sifat intelektual kepada para nabi itu adalah menjadi pegangan dari segi dakwahan yang dibawa oleh nabi itu. Tetapi yang menjadi pegangan untuk diterima ajakan, ajaran, dakwahan yang dibawa oleh Nabi tersebut oleh kerana wahyu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi itu, ataupun mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi tersebut. Disebabkan bila mana kelebihan yang dicapai oleh seorang Nabi di perkara yang luar biasa itu nampak daripada seorang Nabi, difahami dari segi keintelektualannya, kepandaiannya, kebijakannya, maka akan difahami bahwasanya manusia yang lain boleh berkongsi sama dengan Nabi bila mana manusia yang lain itu mempunyai keintelektualan ataupun kepandaian ataupun kebijakan seperti Nabi tersebut. Dengan secara tidak langsung manusia boleh untuk menjadi seperti Nabi bila mana dia mempunyai keintelektualan seperti mana Nabi. Di dalam hal ini kita akan putuskan hubungan kenabian itu dengan Allah, yaitu yang terkaitnya antara kenabian dengan Allah adalah melalui mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi tersebut. Mukjizat itu diberikan oleh Allah sebagai cabaran kepada manusia. Tak seorang pun daripada mana-mana manusia di atas muka bumi ini boleh mendatangkan perkara yang luar biasa seperti mana perkara yang luar biasa itu didatangkan oleh seorang nabi. Kalau perkara yang luar biasa itu disandarkan kepada seorang nabi disebabkan oleh kerana sifat intelektual dan kebijaksanaan ataupun kepandaian, maka di dalam hal ini
orang itu, perkara yang luar biasa itu boleh dilakukan oleh manusia yang lain. Dalam hal ini tidak menjadi cabaran kepada mana-mana manusia, karena manusia boleh mendatangkan yang serupa dengan yang didatangkan oleh para nabi yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian, mukjizat adalah satu ayat yang diberikan oleh Allah kepada para nabi yang dipilih, yang tak ada mana-mana manusia boleh mendatangkan perkara seperti yang dibawa oleh Nabi Muhammad, oleh para nabi yang dipilih oleh Allah, berupa mukjizat-mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, di dalam Al-Quran sentiasa kita mendengar atau ketika membaca Al-Quran, kita memahami terjemahannya bahwasanya setiap nabi itu adalah bashar, manusia. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya." Sesungguhnya, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku manusia seperti kamu yang diberi wahyu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat kebijakan, kepandaian intelektual, keberanian, kemudian kepahlawanan boleh dikongsi bersama antara sesama manusia, yang baik ataupun yang tidak. Tetapi wahyu ataupun mukjizat hanya diberikan oleh Allah kepada para nabi, yang tak seorang pun dapat berkongsi bersama dengan nabi dengan mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Dengan demikian, dakwahan yang mengatakan bahwasanya perkara yang luar biasa yang muncul melalui daripada para anbiya adalah bersumberkan kepada kepandaian mereka, keintelektualan mereka dan lain sebagainya, sehingga golongan yang berpandangan demikian itu berusaha untuk mencari takwil yang terkadang melampaui batas untuk mencari penyelesaian kepada perkara-perkara yang susah mereka nak takwilkan dengan dasar mereka yang beriman kepada Al-Quran dan juga kali segala pancaroba yang dirasai oleh baginda Rasulullah daripada pihak Quraisy. Dan yang paling dahsyat sekali yang dialami oleh baginda Rasulullah adalah penghinaan di Taif, seperti yang kita telah ceritakan sebelum ini. Di dalam doa baginda Rasulullah kepada Allah ketika baginda berehat karena kepenatan di bawah pokok anak kepada Rabi'ah, nampak sekali kelemahan dan keperluan serta bersandarnya baginda Rasulullah ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mengharapkan bantuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, serta kekhawatiran apa yang berlaku itu adalah sebagai tanda murka Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda. Sebagaimana kita dengar tentang doa baginda Rasulullah, beliau berkata kepada Allah, sekiranya ini tidak mendapat murka, maka tidaklah hamba, yakni aku, hiraukan, yakni apa yang berlaku kepada aku bila mana bukan sebagai tanda murka darimu ya Allah, maka aku tidak akan pedulikan apa saja yang berlaku ke atas diriku. Doa ini, sandaran ini, harapan ini, sifat keperluan ini daripada baginda Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah menjadi sebab jemputan dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda Rasulullah, bahwasanya tidak sekali-kali Allah murka kepada engkau wahai Rasulullah, tidak sekali-kali Allah meninggalkan engkau wahai Rasulullah, tidak sekali-kali apa yang berlaku itu sebagai hukuman daripada aku kepada engkau wahai Rasulullah. Maka dijemputlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Allah untuk memberikan satu semangat, memperbaharui keazaman dan menerangkan bahwanya segala pancaroba yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah satu angkara murka dari Allah. Bahkan ianya adalah merupakan satu tanda kecintaan untuk menguji kepada orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutkan dalam riwayat, innallaha idza ahabba 'abdan ibtalahu. Seseorang itu bila mana disukai oleh Allah, maka orang itu akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujian dan dugaan itu akan disesuaikan dengan kedudukan orang itu. Semakin tinggi, semakin hampir,
semakin mulia kedudukan seseorang di sisi Allah, semakin berat dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya." Orang yang paling berat menghadapi dugaan dari Allah adalah para anbiya. Thumma al-amthal fal-amthal. Kemudian orang yang hampir kedudukannya dengan para anbiya, ataupun orang yang hampir kepada golongan yang hampir dengan para anbiya. Artinya semakin tinggi kedudukan seseorang adalah semakin diuji dan diduga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dugaan ini, sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya tidak melebihi daripada batas kemampuan seseorang yang diuji dan diduga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu tidak dibenarkan seseorang bila-mana diuji dan diduga mengatakan, kenapa aku diduga dengan dugaan yang aku tak mampu. Kata-kata seumpama ini adalah bercanggah dengan apa yang telah diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yani Allah tidak akan memberikan taklif kepada seseorang itu melebihi daripada kemampuannya. Walaupun taklif yang dimaksudkan dalam ayat itu dalam berupa perintah, tapi kalimat melebihi daripada kemampuannya, Allah tidak akan menduga seseorang, memberikan satu tanggung jawab kepada seseorang yang dia tidak mampu untuk memikul kepada dugaan tersebut. Itu adalah sunnatullah, satu ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap dugaan yang dialami oleh seseorang, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyediakan lebih daripada satu jalan keluar. Tidak ada satu dugaan yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang ingin diduga, maka melainkan Allah akan memberikan dua jalan keluar minimum, adalah lebih daripada satu jalan keluar penyelesaian kepada dugaan tersebut. Dapat diambil kesimpulan tentang apa yang dikatakan tadi melalui firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Al-Nashrah. Allah berfirman, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama dengan kesusahan ada kemudahan. Sesungguhnya bersama dengan kesusahan ada kemudahan. Sedang pendengar radio Kim dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata baginda Rasulullah ketika mentafsirkan dua ayat itu yang nampak zahirnya satu pengulangan, tetapi pada hakikatnya adalah bukan mempunyai makna yang sama, walaupun zahirnya ayatnya adalah sama, tapi maknanya berbeza. Perbezaan itu nampak melalui kejelasan baginda Rasulullah tentang dalam sabdanya ketika menjelaskan ayat tersebut. Maksud daripada penjelasan baginda Rasulullah, tidak ada satu kesulitan melainkan akan dibukakan oleh Allah dua pintu kemudahan. Sebab dua ayat itu menceritakan tentang kesulitan dan kemudahan. Kesulitan yang dimaksudkan fa inna ma'al usri, bersama dengan kesulitan, yusra, kemudahan. Ayat yang kedua, inna ma'al usri, sesungguhnya bersama dengan kesulitan, yusra, kemudahan. Kesulitan atau kesusahan pada ayat yang pertama itu adalah merupakan kesulitan dan kesusahan yang dimaksudkan pada ayat yang kedua. Tapi kemudahan yang ada pada ayat yang pertama berbeza dengan kemudahan yang ada pada ayat yang kedua. Sehingga kesulitannya itu sama, tapi kemudahannya adalah berbeza. Kesulitannya satu, kemudahannya adalah minimum dua. Sebab sebutan al-usr dalam ayat itu dengan menggunakan alif lam at-ta'rif. Alif lam at-ta'rif ingin memberitahukan bahwasanya yang disebutkan yang ayat yang pertama adalah kesulitan dan kesusahan yang sama dengan ayat yang kedua, disebabkan dengan ta'rif, yakni penentuan, dah diketahui, dikenal pasti bentuk kesulitannya, sama. Tapi yusran itu adalah nakirah. Nakirah artinya am, general, umum. Tentunya yang umum lebih luas berbandingkan yang khusus. Kalau kesulitan dan kesusahan tadi adalah dengan lam ta'rif khusus, kemudahannya yang dimaksudkan dalam ayat itu adalah dalam bentuk nakirah yang umum.
berarti setiap satu kesulitan akan terbuka pintu kemudahan yang am. Kesulitan yang sama juga akan dibukakan pintu yang kedua yang am juga, yang general. Ini menunjukkan bahwasanya seseorang itu tidak sepatutnya mempunyai sifat putus asa di dalam menghadapi segala permasalahan dugaan di dalam hidup, disebabkan oleh kerana fitrah atau sifat semula jadi diciptakan di dalam hidup ini, manusia mesti menghadapi dugaan dan cabaran. Tak ada manusia hidup di atas muka bumi ini tanpa dugaan. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Manusia ini diciptakan fi kabad, yakni susah. Karena apa? Dugaan dan ujian yang dihadapi di dalam hidup ini. Dalam surat Al-Mulk, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang ciptaan manusia di atas muka bumi ini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji di antara kamu siapa di antara kamu yang paling baik amalnya. Baginda Rasulullah, insan termulia, terunggul, tertinggi kedudukannya, yang amat dikasihi, adalah orang yang sama paling berat menghadapi dugaan dari Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan beliau orang yang amat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun selain daripada baginda Rasulullah, wajar untuk diduga oleh Allah Subhanahu wa taala bagi selain para anbiya, selain Rasulullah, adalah untuk kita mengambil peluang kasih sayangnya Allah kepada orang yang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana seseorang mendapat dugaan, yang pertama, jangan tengok kepada besarnya dugaan, tapi tengok di manakah peluang untuk saya meraih kasih sayang Allah melalui dugaan yang telah dihadapi oleh saya. Maka dalam hal ini akan termotivasi dengan keimanan saya kepada Allah untuk mencari kasih sayang Allah kepada kasih sayang Allah kepada saya melalui dugaan yang saya sedang hadapi. Dugaan itu akan semakin ringan, sebab yang saya cari adalah lebih berharga berbandingkan masalah permasalahan yang saya hadapi di dalam hidup. Demikian peristiwa Isra dan Mi'raj. Dugaan seberat yang dihadapi oleh baginda Rasulullah, caci maki orang kafir, diusirnya baginda Rasulullah, dilontari dengan batu ketika pergi ke Taif, dan lain sebagainya. Semuanya adalah sebagai satu dugaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang baginda itu melihat bahwasanya di sebalik dugaan itu tentunya ada yang lebih baik. Maka Allah Subhanahu wa taala menjemput kepada baginda Rasulullah untuk pergi dalam jemputan Allah Subhanahu wa taala yang khas kepada baginda Rasulullah dalam peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan Isra dan juga perjalanan Isra itu dilangsungkan oleh baginda Rasulullah daripada Masjidil Haram menuju kepada Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa. Ikatan antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa yang menjadi tempat persinggahan baginda Rasulullah adalah ingin memberitahukan tentang kedudukan Masjidil Aqsa. Seakan-akan ini adalah merupakan satu message daripada baginda Rasulullah kepada umatnya. Mungkin secara khasnya dalam kurun sekarang ini, setelah Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa itu dinodai kehormatannya oleh Zionis daripada kaum Yahudi, supaya timbul gairah di hati kaum muslimin bahwasanya Masjidil Aqsa itu yang merupakan kiblat kepada baginda Rasulullah yang pertama dan merupakan kiblat nabi-nabi sebelumnya dan merupakan tempat persinggahan Isra-nya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah mempunyai kedudukan di mata syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah untuk mengingatkan kepada kita untuk tidak sekali-kali melupakan kedudukan Masjidil Aqsa di hati kaum al-muslimin. Siapakah yang mengetahui bahwa peristiwa Isra yang teragung ini yang menjadi sebab yang mendorong kepada Salahuddin Al-Ayyubi untuk bangun serentak menyeru kepada kaum muslimin menentang dan menghalang musuh-musuh kaum salib yang menodai Masjidil Aqsa atau yang berkuasa kepada Masjidil Aqsa pada ketika itu. Ini adalah merupakan satu message yang sama kepada umat Islam
untuk bangkit dan menjadi satu motivasi untuk kita melindungi kepada Masjidil Aqsa daripada musuh-musuh Zionis, musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir adalah susu yang dipilih oleh baginda Rasulullah ketika dibawa oleh Jibril alaihissalam menawarkan 2 minuman kepada baginda Rasulullah. Yang pertama adalah susu, yang kedua adalah khamar. Baginda Rasulullah SAW memilih susu, yang mana ianya adalah merupakan satu simbolik kepada Islam, agama yang fitrah dan sesuai dengan sifat semula jadi atau naluri manusia, yaitu di dalam akidahnya, di dalam hukum hakam agama, semuanya adalah sesuai dan seiring dengan kehendak sifat semula jadi manusia, fitrahnya dan juga akal fikirannya. Oleh karena itu baginda Rasulullah SAW bersabda, "Bu'ithtu bil hanifiyatis samhah." Aku ini diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan agama yang suci, yang samhah, yang sesuai atau tolerance, sesuai dengan akal fikiran, sesuai dengan setiap zaman, sesuai dengan setiap masa, simbol kepada kesucian, kemurnian dan kebersihan agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sedang pendengar radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dari peristiwa Isra dan Mi'raj yang berlaku kepada baginda Rasulullah, dan kita sudah bahas dan mengkaji bersama pengajaran-pengajarannya, akan mendatangkan manfaat kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pemahaman yang lebih daripada apa yang kita fahami, menambahkan ilmu yang kita ada dengan ilmu yang kita tak ada. Amin, Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.